Eh, si sedar ada orang sebelah. Assalamualaikum pengembara dunia. Jadi dekat-dekat nak tengah hari tu, kita akhirnya berjaya untuk membawa seorang penulis wanita Sarawak. Yalah, alhamdulillah dapat juga kita ngembaknya, ada juga yang ada sebelah kami tu. Namanya Rosani Hipli. Assalamualaikum. Macam mana nak nenggah puan ke cik, dik? Waalaikumsalam warahmatullahi. Mana-mana aja. Mana-mana aja. Okey. Santai. Nenggah Rosani aja lah. Sebabnya pun sebenarnya saudara seperjuangan juga dulu. Okey. Teringat zaman-zaman kita dulu, zaman tanggak-tanggak gereja St. Thomas. Ingat kan? Orangnya recallnya. Okey, zaman-zaman baru nak berpuisi, waktu ya apa kata umpama ketam mengajak anaknya berjalan lurus. Waktu ya lah. Tapi akhirnya kita muncul juga sebagai penulis wanita di Sarawak. Alhamdulillah juga ada juga yang lahir daripada tanggak-tanggak gereja St. Thomas ya. Nak nanya lah pengkayaan kita. Apa pegangan kita, kepercayaan kita apabila kita berkarya? Pegangan menulis bila jujur, benar, dari hati, dari jiwa, dan biasanya biarlah dari kehidupannya sendiri ya. Pegangan, pegangannya lah. Tulis, kena nulis, dan saya pastikan tulisan anda sampai ke hati pembaca, pemikiran pembaca, ya satu kejayaan. Tulisan yang sampai ke hati pembaca. Setelah kami nangga, kita pun antologi puisi ada kurang lebih 5 ya. 5 IG ataupun 4 IG? Antara lah, 4 kan? 4 kumpulan puisi, 1 kumpulan cerpen. 1 kumpulan cerpen. Apa kena kita memilih puisi ya sebagai genre utama kita? Sebab kami rasa yalah dah try tulis cerpen, dah try tulis esei. Puisi je yang dekat di jiwa lah. Puisi juga yang dekat Sebab di jiwa. menulis puisi sangat menguji dari segi pemilihan kata, pikiran, dan senang dibaca juga lah. Bukan senang dibaca. Maksud kami kepelbagaian dalamnya lah. Nya si direct macam yang lain. Banyak orang madah mau nak bersastra tu, paling awal-awalnya nulis puisi je lah. Kerana betul, nulis puisi tu senang. Yes. Benarkah senang? Yang kami faham, kebanyakan penulis-penulis memang bermula dari puisi, macam John Chian Lai pun dari puisi tangga kami, and then yang lain sama je lah sastrawan negeri. Semuanya memang puisi. Bila ada kontrol puisi, anda boleh mengawal laras bahasa penulisannya. Ya dah sebenarnya. Ilmu, fellas. Siapa nak belajar nulis puisi, nak bersastra, mulakan dengan puisi dulu. Daripada puisi, bawa sikit-sikit, berdikit-dikit kita pergi kepada cerpen, bawa pergi kepada novel, bawa pergi kepada genre-genre yang lain. Yalah, kayak petik kata Rahman Syariah, sastrawan baru tu lah nak. Yang mahir, orang yang mahir berbahasa belum tentu mahir bersastra. Yang mahir bersastra, insya-Allah mahir berbahasa. Ya, kau pegang je lah. Tinggi ilmu ya. Okey, quote yang ambil fellas quote yang ambil fellas. Ya adalah kata-kata pujangga. Bak kata orang, moga menjadi lantunan daripada zaman ke zaman lah. Kurang kita ada dengar penyair wanita yang berfikiran macamnya. Banyak penyair wanita tu sentimental, benar sih? Sentimental, dia dah sentimental dah tulisannya lah. Yalah. Sebab kami bila ada pengkritik madah karya kau terlalu berperasaan. Tanpa perasaan macam ni nak nulis ya je lah. Perasaan dan gagasan yang penting lah. Bila bermula dengan perasaan harus diakhiri dengan gagasan. Okey. Kalau kita bercakap soal gagasan tu interesting juga lah. Macam ni kita melihat gagasan penulis wanita Sarawak waktu tu. Adakah penulis wanita Sarawak tu dah berada pada satu tahap yang boleh kita banggakan ataupun masih macam hidup segan mati tak mau? Soalan paling sensitif.
yang tidak dapat diberikan jawapan yang berbentuk peribadi. Ya, siapa? Okey, general aja lah. Macam ni ya. Kita rasa penulis wanita tu dah berada pada satu kedudukan yang boleh kita banggakan lah. Macam kita banyak lah penulis-penulis wanita. General lah, puisi kah, novel kah, cerpen kah, apa kah. Setidaknya udah boleh berdiri setanding kah dengan penulis-penulis lelaki tu? Lelaki dan wanita Sama taraf. tidak boleh sama taraf. Okay. Nya boleh sama taraf bila mengikut bidang pemikiran masing-masing lah. Okay. Lelaki dengan pemikirannya, wanita dengan pemikirannya. Di hanya mesti selaras lah. Dan saya rasa wanita dengan pemikiran wanitanya, lelaki dengan pemikiran lelaki. Jadi jangan persoalkan tentang ketinggian, keseimbangannya lah. Okay. Yang penting wanita menulis sajalah dan menjaga, penting jaga laras bahasanya, sentimen penulisannya, adabnya lah, etika penting lah untuk wanita lah. Kami ingin nak ngebak sikit isu lah. Penulis wanita versus rumah tangga. Macam ni ya? Adakah rumah tangga tu musuh utama kepada penulis wanita ataupun rumah tangga boleh komplement kepenulisan wanita ya? Kerana kebanyakan penulis wanita tu waktu darahnya aktif lah. Macam kita ngambil macam Latifah Syabli. Tapi bilanya dah dalam rumah tangga dan kesibukan rumah tangga yang menyebabkannya saya ada masa nak nulis. Macam ni ya? Adakah ada komen daripada kita kah? Alasan rumah tangga sebagai skala penulisannya lah. Okey. Itu pulang individu lah. Tapi saya pun jawab. Mungkin wanita tu sebagai suri macam ni yang manage rumah tangganya hingga menyebabkannya rasa dikongkong. Tapi kemas saya adalah disiplin. Disiplin menulis. Dan kemahuan lah, keinginan, kehidupannya sendiri lah. Adakah kehidupannya mas saya menuntutnya untuk menulis ataupun kehidupannya memintanya untuk lagi jangan menulis dulu ataupun lah. Bukan jangan menulis. Tidak perlu menulis rasanya. Tidak ada yang perlu nak dikhalayakkan tentang kehidupannya lah. Tentang pemikirannya lah. Macam gini tu, macam ni tak langgar penulisan kita Kita masih menulis ke ataupun kita hiatus gini tu? Sesuai dengan kehidupan kami lah. Apa yang kami rasa perlu menulis, kami menulis sebab baru tu pun kami dapat hadiah sastrawak yang 2022 tu nak. Tinta Kenyalang. Tinta Kenyalang baru tu pun puisi Rasulullah. Allah. Puisi pun ceritanya sebalik macam tu. Editor yang minta. Dan sebagai menghormati permintaan editor kami tulis. Ya ajalah. Okey, balik kepada pengkayaan kita. Dalam 4 IG kita pun antologi ya. Kita rasa mana yang terbaik? Mananya totalitas ekspresi kita pada segi mana yang kita rasa lah aku pun kira katakan himpunan karya aku yang terbaik. 4 buah puisi akan merasa 4 fasa kehidupan. 4 fasa kehidupan kita. Sesuai dengan tajuknya. Yang pertama, Sari Rasa Terindah. Okay. Yang kedua, Cinta Perempuan yang Cantik. Yang ketiga, Titik. Kami ingat nak titikkan kerjaya penulisan. Tapi rupanya ada sepasang cerita yang harus diceritakan. Ada lagi sikit. Dan terus sampai sekarang. So hopefully kita terus hadir dan mengalir lah. Terpulang kehidupannya sendirilah. Okey. Soalan terjah. Okey. Dalam banyak-banyak karya-karya wanita yang kita pernah baca lah. Regardless of nyampun puisi ke, cerpen ke, novel ke. Karya wanita ni yang kita rasa hebat. Kita editor juga nak. Bukan saya dah. Karya ni yang kita rasa lah karya wanita yang boleh kita push ke depan. Maksudnya dah ada nama, belum ada nama? Saya kira. Kadang-kadang yang ada nama pun nulis karut juga. Yang saya ada nama pun boleh jadi nulis bagus. Okey, garis panduan kami baca puisi adalah puisi sendiri. Kami tidak menyanggah tokoh. Okey. Kami sanggah individu. Okey. Kalau puisi ada puisi kesan yang terbaik, puisi yang paling bagus yang kita pernah baca, penyair wanita lah. Ataupun cerpen yang terbaik, penyair wanita, ataupun novel yang terbaik, penyair wanita. Nah, ini karya yang kita rasa lah karya yang hebat.
daripada penyair wanita? Susah mana melabel. So bagi kami setiapnya ada Ada keistimewaannya keistimewaannya pun. pun. Jadi kami akan melabel yang terbaik dan terbaik lah. Terbaik. Sebab mungkin bagi kami yang terbaik, mungkin bagi orang macam lain. Takrifan kita tentang karya yang hebat dia macam ni. Yang Ada orang madah nak, sorry potong, ada orang madah karya Jong Ching Lai yang hebat. memang Tapi takrifan kita yang hebat dia macam ni. Takrifan personal kita lah. kalau dapat meninggalkan sesuatu pada pembaca, ya lah hebatnya lah. Hebat lah. Pembaca yang tulus lah, bukan karenanya sebagai sahabat atau sebagai yang dikenali. Responnya lah. Macam ni keberadaan karya ya dalam masyarakat. Kalau masyarakat si kenal karya ya walaupun karya ya hebat di mata orang sastra, adakah boleh dikatakan karya ya hebat? Kalau masyarakat yang pun si kenal. Macam kita nyebut karya pemberontakan Jong Ching Lai. Kami rasa di pasar tu banyak orang si kenal. Berbalik kepada konsep seni lah. Seni untuk seni, seni untuk masyarakat. Dan anda menulis untuk seni ataupun untuk masyarakat. Okey, maknanya kini itu orang sastra kini itu menulis untuk seni lah, bukan untuk masyarakat. Kami nanggap Kita tu berbalik pada masa tu sebenarnya, seni untuk seni, seni untuk masyarakat tu. Tu apa bang? Prinsip asas 50. Kira macamnya. Masih relevan lagi kah? Setelah kalau statement untuk satu keterlaluan. Mungkin Siapa? seni untuk diri je. Seni untuk diri pun. Wah, ya, menarik juga ya. Menarik juga. Seni untuk diri pun. Okey, kami setuju kalau seni untuk diri pun, kerana seni untuk diri pun ya memang satu ekspresi batin kan. Daripada jiwa, ekspresi jiwa kita menumpahkan kepada yang, and then kita sekira sama adanya diterima ataupun diterima oleh masyarakat sastra yang pun ataupun masyarakat yang pun. Betul. Kan? Okey, bagus. Kerana rasa-rasanya seni untuk diri lah. Okey. Okey. Lepas dia tak nak. Macam ni kita nangga senario dunia sastra kini tu. Di Sarawak tu. Macam ni kita nangga. Adakahnya satu ladang yang menyuburkan ataupun ada permasalahan sendiri pada ladangnya ataupun macam ni. Bercakap bukan daripada sudut seorang pegawai organisasi lah. Memang. Tapi bercakap daripada sudut kita sebagai penulis. Okey, soalan terjah. Soalan terjah. Kita suka apa? Namakan 3 masakan yang kita suka. Hanya sih relevan sebenarnya. Pakai mecah suasana aja. 3 masakan, nasi goreng ke apa suka makan tak? Saya nyaman kan. Asal nyaman. Oh, si kira juga jo. Nyatuk senang, maintenance low. Asal nyaman aja. Aduh. Okey. Dalam pengkarayaan kita setiap penulis tu mesti ada seorang yang dikaguminya, yang menjadi macam guide-nya, guide lah, bukannya macam pedoman apa, guide-nya yang menjadi sebagai contohnya untuk berkarya. Dalam kita pun dunia pengkaryaan, siapa yang kita idolize kan? Okey. Awal-awal dulu kami minat SMA Said kerana dalam sebahasanya. Bukan kerana janggutnya? Bukan. Okey. Yang kedua kami suka baca puisi Dato' Hadi Badiusaman. Oh, Haji Badiusaman. Kerana romantismenya. Okey, right. Ketiga kami suka Usman Awang kerana kemasyarakatan Oh, okey. Keempat Bahazain kerana pemikirannya Melangkau zamannya. Yalah. Sesuai dengan masyarakat semasa lah. Penulis wanita? Penulis wanita kami suka dulu Siti Zainal tapi kadang kami pun tenggelam oleh kekaburannya lah. Oh. Jadi susah. Yalah, sekejap jadi pelukis, sekejap menjadi penyair. Sekejap Kerana menjadi bahasanya fashionista. Tapi of course okey. lah, puisi Indonesia lah kami suka baca. Ya kah? Ada keterusannya. Okey, siapa autor Indonesia yang kita kagumi? Si kira lah laki perempuan ke apa ke? Mungkin minat kita sama ni tahu. Kami suka dulu budak kecil ya, Faiz Abdul Rahmannya lah. Anak kepada Helvi Tiana Rosa. Oh. Ambil si kenal. Mungkin fellas boleh dapatkan. Okey, boleh dapatkan karya apa nama?
Helvi Tiana Rosal, kami Helvi anak Tiana lah, Rosal, Faiz Abdul anaknya. Rahman lah, yang budak Faiz. umur 3 tahunnya lah. Ya, 3 tahunnya. 7 tahun ni 7 dah. tahun. 3 tahun dah menuju. Macam ni kita boleh melihat ekspresi anak 7 tahun yang mengkagumi kita? Macam ni, ketulusannya kah? Kepolosannya kah? Kepolosannya dalam biasa kanak-kanaknya jujur. Jujur. Dengan bahasanya yang berjalan seperti aku mencintai ibu seperti jalan rama-rama. Oh. Cukup titik. Ya, ya. Ya. Oh. Aku mencintai ibu seperti syurga. Titik. Macam saja-saja Subagio Sastrawolojo. Bulan di atas kuburan. Mana? Ya, Kira salah macam satunya mana? lah. Yes. Salah satunya. Ya, favorite kami ya. Enak. Kami malang nangka juga. bulan di atas spring. Mall. Bukan situ murang ya. Situ Morang kah? Aha. Kali juga lah. Situ murang. Oh ya, lupa dah umur dah 52 tahun mah. Sebenarnya baca Subagio. Subagio si ada mana? Sebelum Okey. Okey, kita cuba nak menelusuri ya dunia pengkaryaannya. Kita selalu nulis waktu bila? Pagi, petang, tengah malam, ataupun tergerak waktu tidur ke 2 pagi nak tahajud ke ataupun macam ni ke? Tidak ada waktu Tidak ada waktu berkarya. untuk bersakar. Bilanya rasa nak berkeluarnya keluar aje lah. Nak keluar je lah. Kadang-kadang waktu masak pun Masak lah. ada keluar dia. Driving kan. Okey. Tapi hopefully sebagai seorang penyair wanita, kita antara nama-nama yang diharapkan oleh sastra Sarawak untuk menonjol lah. Menasih. Untuk menonjol lah kira macam. So hopefully nama-nama macam Rosani Hipli, nama-nama macam Sirwati Labot kini tu mula bangkit semula dengan movement independence-nya. Nama-nama seperti Amizanila, masih struggle dengan ekspresinya. Suhana Lina Sarkawi, semua bapa. Itu adalah barisan penyair wanita. Kita orang ada macam satu inisiatif kah penyair wanita atau untuk create sikit movement secara berjemaah. Kerana kini tu nangan-nangan macam penyair wanita tu punya movement secara individual aja. Kita dengan kita, Amiza dengan Amiza, Suhana dengan Suhana, Siriwati dengan dunia pun. Saya ada pertemuannya. Compare dengan macam penulis-penulis wanita Sabah. Kami ambil lah wanita Sabah yang ada satu pergerakan yang sistematik. Kami metik kata seorang lelaki lah. Kami lah. No. Si. Lelaki yang paling dekat dengan kami, dengan jiwa kami. Oh, okey. Tahu kami siapa lelaki ya? Oh. Seorang penulis kerjanya tulis je lah. Oh. Jangan fikir benda lain. Oh. Ya, Cak. Tulis je lah. Okey. Kita rasa realistik sih kalau ada gagasan yang nak menduniakan karya-karya kita. Kita kelakar skop Sarawak lah. Karya-karya kita, menduniakannya. Maknanya kita mesti ada movement untuk menduniakan karya kita. Mesti ada usaha terjemahan ataupun apa-apa. Kita masih mencakup kepada bahasa Melayu sebagai bahasa sastranya. Mesti ada anak ya. Realistik kah kalau kita nak pergi keluar? Macam karya kita. Boleh. Sebenarnya kami rasa peranan sesebuah persatuan. Sesebuah organisasi yang bertanggung jawab dalam bahasa sastra. Adanya yang berkemampuan untuk membuat, bukan sekadar mengajak orang menulis. Yes. Sepatutnya membuat satu sumbangan yang lebih besar macam membuat terjemahan and then cuba expose ke mana-mana. Sekarang senang dunia ujung jari. Mana? Kan? Cuma dapatkan tenaga kepakarannya. Sebab penulis nak mencari penterjemah untuk menterjemah karyanya. Ya, masalah. Semacam angkat baku sendiri jadi kan. Macam mananya perkembangan kita tu macam tertahan-tahan nak pergi keluar, masih ada kekangan halus ya kan. Macam kita nak, kalau katakan perception penyair kita, khususnya penyair wanita, maknanya puisi-puisi ya boleh dikatakan cukup bagus. Tapi cuma hanya cukup bagus ialah meminjam kata Yusuf Mustani kan. Kita banyak melahirkan jago-jago kampung.
jago-jago yang terror di situ aja kan, yang terror di pentas seminar lokal kita kan. Tapi kita sih ada usaha untuk menjadikan penulis kita sebagai penulis antarabangsa. Adakah wawasannya masuk akal ataupun sekadar kami untuk bercakap mencarut saja? Betul, sebenarnya terpulang dengan hala tujuh penulis sendiri Yes. lah. Yang nak pergi ke mana, yang nak ke dunia kan, yang nak ke langit ketujuh. Oh. Terpulang lah. Kita rasa macam ni. Kita ada hasrat kan nak menterjemahkan karya-karya kita ya ke pada bahasa Inggeris ke, bahasa Urdu ke, bahasa Rusia ke. Mana kini tu nak Desirat Semenanjung Tanah Melayu, penulis wanita semua pergi kepada terjemahan. Kita asyik ada cita-cita ya, ambisi ya. Biar masyarakat sendirilah. Macam ni yang meletak harga karya kita lah. Jadi kita rasa ya sebenarnya anugerahnya lah. Bukannya kita mengharapkan satu-satu badan tertentu lah untuk melakukannya lah. Cukup lah. Kalau karya kita memang baik, orang akan buat lebih baik lagi lah. Menghargainya lah. Bukan sekadar ambil satu anugerah yang berprestis atas pentas lah. Fellas, kami pernah maulah karyanya Titik ya jadi satu pementasan teater asalnya nah. Pernah dikemukakan. Pernah dikemukakan lah. So hopefully dapat dipentaskan lah. So ya satu usaha untuk apresiasi kita pun karya. Yes, tapi ialah untuk dapatkan dana dari kami. Minta maaf lah, kita tu cemia-cemia aja lah. Okey, pada akhirnya akan kaya lah. Pada akhirnya kita dikenangkan sebagai apa dalam dunia sastra tu? Isu. Sedih kali apa soalan ni anak. Kami metik lagi lah kata seorang tokoh sastra lah. Puramadia Ananta Tatoe. Menulis itu adalah kerja keabadian. Dan yalah sekurang-kurangnya mun saya dah lagi kelak karya yalah macam abadi. Yes. Kena gigit terus kami ya. Kena gigit terus. Siap. Menulis itu kerja keabadian. Okey. Maknanya fellas, okey. Sebenarnya murni kerja menulis tu. Sebenarnya nak dikatakan mau gila duit si juga mau, tapi nak katakan si mau duit mau juga. Tapi nak katakan utama gila pasal duit si juga, tapi nak katakan si utama duit utama juga. Jadi berbelah bagi jadi kita tu. Karena penulis tu pun manusia juga macam sahabat Rosani Hipli lah. Okey. Ada pesan ke dengan nemiak-nemiak baru yang nak menulis? Apakah kepada nemiak baru, tulis baca. Teruskan berkarya, tolonglah hayatkan karya anda di tempat yang betul. Kalau dikat lah. Okey. Nama terdua ibu masak entak dah. Mesti. Sebab terdua pun bukan calang-calang, cuma entahlah, mungkin ada prinsip masing-masing. Yalah, ada prinsip masing-masing lah. Kami hormati prinsipnya. Okey. Apapun tiga sulur tetap yang terbaik lah. InsyaAllah. Okey. Okey fellas, macamnya nanti sesi kita dengan penulis wanita kita, penyair wanita kita lah. Kami lebih suka nunggahnya penyair sebabnya nulis puisi. Kalau hanya nulis cerpen ke lepas tu ke apa, tapi bagi kami nya dekat di hati kami kerana kata-kata puitisnya. Okey, terima kasih Rosani Hipli. Okey, jangan lupa okey, berapa kali dah madah tu? Tiap bulan madah. Like and subscribe channel Suf Fansuri. Share. Jangan lupa share. Okey, sokong karyawan tempatan. Okey, pengembara dunia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.